Kerajaan negeri memandang serius usaha memudayakan integriti sekaligus meletakkan Terengganu sebagai negeri contoh untuk memperuntukkan RM2 juta bagi melaksanakan program latihan kaki tangan kerajaan termasuklah melibatkan kursus-kursus yang berkaitan. Menteri Besar Datuk Seri Dato' Ahmad Samsuri berkata pihaknya amat prihatin dalam perkara melibatkan integriti bukan sahaja atas dasar berhati-hati, bahkan menyokong sepenuhnya segala usaha penambahbaikan ke arah menjadikan perkhidmatan yang terbaik dan cemerlang. Ini termasuk mengadakan kerjasama dengan pihak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan semua pihak yang berkaitan bagi menjayakan agenda ini. Pelaksanaan dasar integriti Darul Iman ini akan merangkumi pelbagai perkara yang merangkumi program-program dalam bentuk program yang terhadap kakitangan kerajaan. Kita ada lebih pasti benar waktu orang yang akan terlibat. Inisiatif yang kita ambil ini adalah selari dan dijalankan secara paralel dengan program peningkat apa juga peningkatan dan pencegahan rasuah dari yang telah dirangka oleh pihak SPRM melalui inisiatif NACP. Ianya berjalan secara berterusan dan pelaksanaan di kita juga mendapat kerjasama dalam aspek pengisian, dalam aspek penceramahan maklumat terbaru ini juga daripada pihak SPRM. Jadi selain daripada usaha inisiatif kerajaan negeri sendiri, kita juga akan mendapat bantuan nasihat, bantuan teknikal daripada pihak SPRM lah untuk memastikan bahawa penerapan dasar-dasar integriti dan anti rasuah ini melekat pada dalam hati para pegawai-pegawai yang bertugas. Beliau berkata demikian kepada pemberita pada sidang media selepas majlis pelancaran DD di Dewan Besar Wisma Darul Iman. Turut hadir yang dipertua Dewan Undangan Negeri Datuk Yahya Ali, Datuk Bentara Dalam Setiausaha Kerajaan Negeri, Penasihat Undang-Undang Negeri Datuk Azhar Abdul Hamid dan Pegawai Kewangan Negeri Datuk Muhammad Zahari Muhammad Azhar. Hadir sama Timbalan Ketua Pesuruhjaya Bahagian Pencegahan SPRM Datuk Syamsun Bahari Muhammad Jamil dan Pengerusi Strategi Integrity Institute TISIS Datuk Dr. Muhammad Khairuddin Ahmad Razali. Didi menterjemahkan pekerjaan sebagai ibadah dalam konsep amalan tadbir urus Rabbani, yakni atur. Konsep ini selaras dengan kehendak dan tuntutan akidah, syariah dan nilai murni sejagat. Begitu juga tujuh teras utama Didi iaitu keimanan, ketakwaan, keikhlasan, ketelusan, kebertanggungjawaban, kecekapan dan islah diringkaskan 6KI yang dipupuk, disuburkan, disemai dan dibina dalam kalangan pentadbir dan kaki tangan kerajaan. Oleh yang demikian, Didi telah dirangka khusus menggunakan pendekatan yang terbaik iaitu pendekatan Islam dalam menangani isu-isu pecah amanah, rasuah, ketirisan, ketidakcekapan dan sebagainya.